put chicken. Okay. What is this? Sugar is? Three! So, a little bit salt again. A little bit salt. Sini. Sugar, udah balikin sendoknya. Sugar. Ada sugarnya. Ini. Nih. Aduk ya. Udah habis. Ya. Ini juga diaduk. Udah? Udah. Try this one first. Try this one. Tadi ini kita masukin apa ke sini? Salt. Rasanya apa? Salty. Salty. Oke, udah. Ganti kan. What does it taste like? Sugar. Sugar rasanya? Salt. Apa yang benar? Sweet. Apa? Sweet. Sweet.